Accident. Boy lembutkan badan boy. Sesungguhnya. Astagfirullahaladzim. Boy jangan mati. Okey, tanda tangan kita hari ini kita bersama Abang Boyra kita. Boyra kita ni, dia seorang lelaki macho. Apa yang saya nak cakap, Abang Boyra ni saya sangat-sangat bangga dengan dia kerana naiknya dia penuh dengan kesabaran. Betul? Betul. Boy naik ni dia betul-betul dia cakap apa? Dia follow Master Alif Irfan kita tu. Dia betul-betul dia follow, dia naik daripada zero to hero. Tak hero lagi. Belum lagi. Dia cakap tadi, tak tahu ni. Eh, cara pergi mana? Hilang ke? Aku tak tahu ni, be. Kita main data kosong, tak tahu apa dia. Okay, boy, benda ni, yang kita nak buat ni adalah pertama kita nak adjust hati. Ya. Hati pertama nak adjust. Adjust kan? Adjust supaya hati lebih bunga-bunga. Okay. Selain benda tu, kita akan adjust dari segi kewangan. Oh, bahawa tu kita nak banyak masalah lalu ni. Okay, antara plan yang kita akan bagi adalah plan lindungan. Itu plan suami isteri, plan anak-anak. Insurans ke? Insurans bukan. Boy, saya betul-betul serius, gentle lah saya cakap boy. Saya bangga lah dengan awak, boy. Saya kenal awak daripada Wirat Robert Hijau. Sampai ke Audi. Lambu hijau sampai ke Audi, betul. Maksudnya awak betul-betul semangat tau. Awak betul-betul keep on track. Jadi, saya sebagai pendengar kamsah. Bukan. Okay, baik. Ni, Alif Ifah dengan Aila Bell. Maksud Aila, ni orang ni lawan dia yang paling kuat. Dia orang kuat Aila, lepas tu saya Ailis. Belly Ailis semua saya lah, orang kuat dia. Oh, gila. Betul. Sikit je boy. Boy jangan risau boy. Kita akan bagi satu yang menarik lagi. Boy sikit tak ada bunyi bra. Biasanya awal-awal memang macam tu. Bila akhir-akhir boy, masukkan jari boy. Sisihkan jari boy. Okay. Di hari kemerdekaan ini boy. Lembut lagi boy. Boy. Ube. Muka boy. Salon lah. Boy, muka aku tu. Tak. Baru tangan dia. Okey. Dua-dua angkat. Okey, inilah seorang badan lelaki yang betul-betul badan dia. Dengan punya ketiak yang okey, tak basah. Okay. Bukan. Tak habis. Lembut boy. Okey. Boy okey lah boy. Tak boleh balik dah ni. Dah. Barang confirm ke ni, Ben? Barang confirm ni, boy. Be. Ini. Buat kamu, Ben? Main lah, Ben. Ya. Are you ready? YOLO. Hey, apa? Buat rasa. Aku ni tak boleh. Okay, Ben. Kita sekali macam lagi? Acah-acah tak sedar, Ben. Ya. Tengkuk dia. Boy. This side. Ini ada satu penampakan yang ajaib. Boy, you relax, boy. Ini ada penampakan yang sangat brilliant. Sobat beriman. Sobat beriman. Allah. Boy. Are you okay, boy? Okay, gini meh. Yes. Saya hidup lagi ni. Sobat beriman dia cakap. Ya. Patut boleh. Boy. Santai. Oh, boy sikit je boy. Boy, jomlah boy kita baring lah boy. Boy, pernah tak orang tarik telinga boy? Oh, tak pernah. Hari ni saya tarik. Maaf boy, walaupun saya bukan cikgu. Ya Allah, licin lah. You main telinga bunyi sobat. Sobat je. Sorry boy. Lepas tu boy, kita akan masukkan apa? Filler untuk memancungkan hidung. Bukan. Silap. Okay, hari lain. Salah. Okay, boy angkat kepala. Allah. Okay, letak boy. Sesungguhnya. Manusia berada di dalam kerugian. Relax. Okay, good. Boy, santai. Relax, boy. Tenang. Dulu, boy ada pernah jatuh. Boy pernah accident. Boy lembutkan badan, boy. Sesungguhnya. Astagfirullahaladzim. Boy, jangan bangun. Boy. Sobat, kejut roh aku. Boy. Boy, buat kapur tak ni? Boy. Eh, boy.
Boy, lelaki sakit. Boy. Boy, sabar boy. Boy cakap boy pernah jatuh kan? Dia rasa belakang jatuh tadi kan? Ya, ya, senyap. Suka mencik dah kita ni. Dia tolong aku ni senyap. Dia cakap senyap lah boy. Senyap. Sekarang dia tak tahu dia kat mana sekarang ni. Boy ni nak dipanggil adjustment belakang boy. Oh. Yes, dulu awak pernah jatuh. Saya pernah jatuh dalam accident. Kerja penat. Jadi benda ni terus kerup kat belakang. Just berapa minit je dia akan rasa. Lepas tu dia akan okey. Boy jangan risau. Ya, macam lama dia ni saya. Tak okey lagi ni. Lepas ni boy, kalau orang lelaki, kalau everything's okay, powerful dia, horsepower dia, mantap. Oh, hot tu kita nak. Hot tu lah. Hot tu je, boy, sikit je. Kita nak kita tengok pinggang sikit. Pinggang je, tak ada apa lah, boy. Boy jangan risau. Berpeluh ni, boy, berpeluh. Boy, takut. Lutut okay, boy? Lutut? Okay, siapa. Ya ke? Nak tengok ni sikit. Lembut. Tak apa. Everything was good, everything was fine. And speak very well. Okey tu boy. Alhamdulillah. Apa pengalaman boy? Ini pengalaman baru boy. Yang tak pernah gini. Ya. Yeah. Ini first time lah semua hidup saya ni buat macam ni. Hmm. Ya, saya rasa pelik lah kat badan saya. Mana kat mana Lami punya badan? Tolonglah! Tolonglah! Ejah sikit pun tak apa. Buat rasa. Ini pengalaman baru boy. Jadi boy boleh tak sahabat di konten ni saya nak ucapkan tahniah juga kepada awak punya majikan Alif Irfan. Tahniah kepada Alif Irfan sebab dapat anak kembar lelaki dan perempuan. Ini mantap. Oh. Alhamdulillah. Boy bila? InsyaAllah. Isha ada ke? Isha. Boy cakap kan dia nak kembar tiga. Ada ke? Ada. Apa tak ada? Bukan dua je. Ada tiga ya? Yeah. Ada? Empat lagi. Tapi susah lah boy. Susukan anak. Bapak sekali. Tak ada lah. Okey, kita nak tengok Lami pula. Okay. Boy, terima kasih banyak boy. Oh, okey. Dah boleh balik KL ke? Oh, ringan. Boy, pesan sikit boy. Ni, dekat TikToker je. 2.9K tengah tengok awak ni. Okey. Kepada korang yang nak bunyi kerap. Dah 3,000 dah tengok awak boy. Boleh korang datang kat sini kalau korang nak rasa nikmatnya hidup semula. Ya. Betul. Rasa segar sangat ah. Dia rasa macam kita punya masalah ditarik keluar. Boy, ada orang tanya, boy, dengar cerita nak ambil McLaren juga. Kalau ada kita ambil dah. Selepas boy melalui proses penyegaran tulang belakang ni dan berbunyi-bunyi ni, boy rasa lega lah. Dia kita dah kuat bekerja. Bila muda ni kita kuat bekerja. So bila kuat bekerja, so banyak tulang kita yang dah tak betul. So bila datang kat sini memang rasa berbaloi lah. Berbaloi dari segi dia hilang kita punya kesakitan tu lah. Kita macam kita lengu-lengu apa semua. So boy yang sakit sekarang datang. Comeback dalam track, aku drag semua flag. Stop, jangan break. Korang masih lagi lag, still lagi nak beef. Confirm korang semua whack. Aku kehit atas beat, jaman korang macam snack. Going silent, Yoko kiri aku tak bergerak. Slash macam Ronin, badan korang berselera. Serentak, aku Ica Joe. Kami Nobuyaga, Mason, Layasuke. Kill them all like Baba Yaga, y'all niggas.